Warna pagi ikim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi untuk anda yang masih lagi setia bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Pastinya hari ini hari Jumaat, hari ke-8 kita berada untuk bulan Zuhijjah 1440 Hijrah, 9 Ogos 2019, 090819. Dan uh, seperti yang kita war-warkan sebentar tadi, uh, kita nak masuk ke dalam segmen Minda Islam pagi ini. Hmm, uh -huh. Dan hari ini bersama-sama dengan kita, tamu kita, yang bahagia Dr. Nur Azah binti Kamri, pesyarahkan Jabatan Syariah dan Pengurusan Akademi Pengajian Islam University Malaya. Assalamualaikum, Dr. Assalamualaikum, Dr. Alhamdulillah. Sihat kita, eh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Macam mana perjalanan ke sini tadi, Dr? Ha. Ah. Uh, Alhamdulillah, Okay. Semuanya Semua dipermudahkan. Eh. Alhamdulillah. Niat ya, baik sampai dengan baiklah. Insya Allah. Ya, <laughs> dan apa sahaja uh, Dr Nur Azah bersama dengan kita pagi ini untuk saya memindah Islam uh -huh. untuk membincangkan mengenai topik wanita seimbang untuk sejahtera. Yang mana sahabat pendengar juga boleh uh, tonton secara live di Facebook uh -huh. Ikim FM. Okey uh -huh. Dan uh, mungkin sebagai buka dimahnya mungkin uh, Dr boleh memberi pencerahan tentang maksud seimbang dalam Islam tu sendiri, Dr. Uh -huh. Silakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, terima kasih em um, uh, DJ Hazwan dan juga oh. Safwan. Okey, Dewan ya. Okey. tajuk ni menarik. Okey, uh -huh. seimbang uh, untuk sejahtera. Yeah. Cuma bila kita sebut pasal seimbang itu, macam-macam uh, istilah yang boleh kita kaitkan. Okey, uh, ada yang uh, kalau ada istilah bahasa Arabnya kita boleh kaitkan dengan tawazun seimbang uh -huh. ataupun ada yang kaitkan dengan wasatiyah okay. uh, ada yang kaitkan juga dengan adil uh -huh. uh, apa yang menarik yang saya nak uh, tekankan kat sini bahawa ketiga-tiga istilah itu sebenarnya saling berkait Okey, okay? uh, tak kisahlah nak guna kataan tawazun wasatiyah ataupun adil itu uh -huh. uh, yang mana ketiga-tiga itu membawa maksud kepada keseimbangan uh, kepada manusia itu uh -huh. okay? ada yang keseimbangan itu berbentuk Uh, keseimbangan uh, berbentuk azali atau fitrah, uh -huh. sebagaimana seimbangnya ciptaan Allah. Yeah. Ada siang, ada malam, uh -huh. ada lelaki, ada wanita, yeah. uh, uh -huh. ataupun keseimbangan yang membawa kepada kita untuk mencapai kecemerlangan, uh -huh. mencapai uh, umat yang terbaik. Okay, okay uh -huh. sebagaimana yang dimaksudkan uh, dengan maksud wasatiyah itu sendiri. Uh -huh. So, kalau kita tengok perbincangan ulama tentang maksud uh, wasatiyah itu, ada beberapa Uh, uh, maksud termasuklah tawazun itu sendiri uh -huh. dan juga keadilan itu sendiri uh -huh. yang mana kita di, di, diminta untuk menjadi umat yang uh, wasata, umatan wasata uh -huh. yang mana dengan itu kita berusaha untuk mencapai kecemerlangan lakukan apa sahaja yang disuruhkan oleh Allah seboleh mungkin uh -huh. dan tinggalkan apa yang dilarang walaupun benda itu tidak disukai oleh nafsu ya yeah. uh saya suka dengan saya tak susah bila sebut meninggalkan sesuatu benda walaupun kadang-kadang agak sukar untuk kita yeah. buat eh sebab hang um, kata apa fatakullah mastatuk tu bertakwa kepada Allah semampu mana kamu mm -hmm. jadi boleh dikatakan bahawa Islam ni satu agama yang sejjahtera yeah. maknanya dia sesuai untuk semua orang tak kira sebab tu Islam tidak mengira warna kulit betul tak sahaja Betul. ah tak mengira bangsa sebagainya tapi dengan nama Islam itu sendiri jadi dalam Islam bila sebutkan dengan sejahtera tu apakah yang nak dimasukkan sejahtera ni sebagai sebenarnya adakah sekadar sejahtera dalam hidup sahaja ke sejahtera dalam agama ke ataupun kalau mengikut Rasulullah SAW alaihi wasallam sendiri tu rahmatan lil alamin maksudnya doktor bagaimana Ya, yeah, uh, Sejahtera itu juga kita boleh tengok Daripada pelbagai ber perspektif lah. uh -huh. uh, Kalau perspektif yang sebenar-benarnya Yang lebih luas adalah Kita nak supaya sejahtera itu uh, Sesuai dengan Nabi itu Diutuskan kepada kita adalah sebagai Rahmatan lil'alamin Membawa uh -huh rahmat kasih sayang rahmat kepada seti uh, bukan kepada manusia saja kepada kepada sekalian ter alam. Uh, kepada uh, sekalian alam. Uh -huh. tetapi saya juga suka untuk kaitkan bahawa uh, kalau kita nak sejahtera itu sesuai dengan doa yang selalu kita baca dalam solat. Uh -huh. Kita baca uh -huh. rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Uh -huh. maksud kita nak Sejahtera baik di dunia dan juga di akhirat. Kita tak nak kita excellent, kita cemerlang kat dunia, hebat, jadi tokoh macam-macam. Tetapi di akhirat kita jadi seorang yang muflis. Uh, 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 tapi kita nak sejahtera itu di dunia dan juga di akhirat. Sebagaimana kita doakan uh, pada setiap kali solat, setiap kali... Uh, apa? Um, dalam doa kita lah. Hmm. Dan saya suka bila doktor sebut tentang doa tu ramai orang tak tahu kan yeah. sebenarnya sebenarnya dalam satu doa tu ada berhikayatkan sebuah hadis kana aktsaru doa nabi, Rabbana atina fiddunya hasanah ila akhir yeah. Dalam banyak doa-doa ni yang selalu nabi baca. Betul. Mungkin bila kita dengarkan suara kan anak-anak kita pun yang kecil-kecil pun dah hafal doa ni. Betul. Bila kita dengarkan bila dah masuk meningkat dewasa dia malas nak baca dah kita fikir beritahu pada anak-anak kita. Sebenarnya Aa. ni banyak doa doa ni yang selalu yeah. nabi baca. Jadi Aa. kita amalkan dalam kehidupan seharian. Dan hari ini ustazah uh -huh. sentuhannya tentang wanita seimbang untuk sejahtera. Ha uh -huh. yeah. ah, jadi hari ni kita nak masuk pada topik tadi tu baru warm up. <laughs> <laughs> kita baru oh. macam nak mere, apa regangkan Sikit <laughs> <sekitar laughs> Mana-mana sendi yang belum regang <laughs> lagi kan. Yeah. Uh -huh. Okey, sekarang kita nak ha uh, uh, Ustazah kupas dulu, terkupas. peranan wanita dalam Islam, baik uh -huh. internal ataupun external, dalaman ataupun luaran. Ha. Uh -huh. uh -huh. Okey. Um, wanita ini unik ciptaannya. Okey. Okey. Uh, dan Allah jadikan dan kita yakin bahawa setiap yang Allah jadikan, jadikan itu tidak sia-sia. Uh -huh. Okey, walaupun Uh, fitrah manusia uh, wanita itu diceritakan uh, secara berpasang-pasangan uh, dengan lelaki uh -huh. tetapi peranan wanita itu cukup luas. Uh -huh. Okey, uh, kalau saya boleh tengok di segi internal dan external macam yang apa uh, Safwan sebut tadi tu uh -huh. um, itu lebih kepada uh, konteks kita dalam keluarga yes, dalam iya. dalam skop yang lebih kecil. External uh -huh. itu bila kita terlibat dengan uh, apa skop pekerjaan yang lebih uh, lebih luas daripada itu. Okey. So dalam skop yang lebih kecil itu pertama sekali kita kena lihat peranan manusia uh, wanita itu sebagai hamba Allah. Uh -huh. uh, yang tu memang tidak boleh lari. Maksudnya hebat macam mana kita uh, sama ada suri rumah ke ataupun uh, bekerja ya ke, uh -huh. peranan sebagai hamba Allah itu tidak boleh kita kesampingkan. Itu memang itu tujuan kita diciptakan di muka bumi ini. Uh -huh. okay. Selain itu bagi mereka yang dah berkeluarga, uh -huh. peranan sebagai ibu, sebagai isteri, uh -huh. sebagai anak Ha, itu juga perlu kita uh, uh, a peran a peranan-peranan wanita yang uh, dimainkan dalam konteks yang internal mm -hmm. saya sebutkan tadi. Ya betul mm -hmm. ha, dan memang peranan wanita ni memang sangat besar kan. Ya yeah. ha, doktor sebab dialah menjaga anak, nak bekerja betul. juga, nak melayan suami yeah. kan. Ha. Kalau yang external tadi tu lebih kepada kejailah. Ha sesuai mm -hmm. dengan fitrah wanita yang uh, lebih ada sifat kelembutannya uh, okey uh, dia, dia terlibat dengan sektor pendidikan sebagai contoh uh, uh, untuk mendidik kanak-kanak uh, kecil anak-anak uh, apa murid-murid uh, di sekolah uh, di, di di apa institusi pengajian tinggi dan sebagainya uh, dan Lepas itu dah sektor ekonomi wanita juga sesuai dengan kegigihan dia uh, uh, ses, uh, apa meneladani uh, uh, nilai keusahawanan yang dimiliki oleh Saidatina Khadijah yeah. uh, so ada uh, ada kelebihannya di situ apabila wanita menceburi bidang ekonomi dia ya. itu juga dalam sektor uh, kemasyarakatan dakwah. Oh. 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 Uh, dengan kelembutan dengan uh, apa? So, pendekatan lelaki dengan wanita ni berbeza betul, kan? Betul betul uh, betul. Jadi oh. mad'u ni pun berbeza. Oh. Uh, jadi masing-masing uh, ada uh, ruralink scope Uh, peranan yang boleh dimainkan masing-masing uh, Bila okay. tu cakap pasal kelembutan tu Macam membayangkan lirik lagu Tentang kelembutan seorang wanita <laughs> Okey yang pastinya uh, Kita masih lagi bersama untuk uh, Topik ataupun uh, minda Islam kita pada hari ini. Cuma doktor bila kita cakap pasal uh, Seorang wanita uh, yeah. Yang terlibat dalam kerjaya Nak menguruskan rumah tangga Dan juga macam-macam lagi lah Wanita sering dikaitkan dengan emosi, doktor. Betul. Aa, macam mana wanita dia nak mengawal emosi dalam masa yang sama dia perlu menangani segala ancaman ataupun aa, orang kata apa situasi-situasi di luar. Kan? Dalam masa yang sama Dia perlu menangani Dan juga dia nak kawal emosi dia Mungkin pencerahannya Doktor boleh nyatakan sebentar lagi Yang pasti uh -huh. kita masih lagi bersama Untuk minda Islam uh, Yang uh, yang berbahagia Doktor Nur Azah Kamri Persyarakanan Jabatan Syariah Dan Pengurusan Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya Bersama kita untuk topiknya Wanita Seimbang Untuk Sejahtera uh -huh. okay. Dan insyaAllah kepada mereka Yang ingin nak bertanya soalan uh -huh. Mungkin tentang bagaimana Nak improve hidup sebagai seorang wanita Dari sudut Islam itu sendiri Boleh terus kepada Facebook kami IKMFM uh -huh. uh, Boleh tengok di situ Adaf bilang dan boleh tanyakan soalan di situ ataupun terus ke talian WhatsApp kami di 011 2900 Di saat ini kita ingin berehat sebentar. Kita kembali selepas ini masih lagi bersama dengan kami. Tim Warna Pagi di IKIM. Inspirasi Timforia Inforia Islami. Ada terlepas siaran kegemaran Radio IKIM? Bagaimana untuk mendengarnya? Semuanya di audio podcast Radio IKIM. Layari podcast Radio IKIM di laman sesawang podcast.ikim.my atau Muat turun aplikasi Radio IKIM di telefon pintar anda. Terdapat pelbagai rancangan terpilih dan anda boleh mendengarnya pada bila-bila masa. Bersama saya lagi, Ustaz Syed Muhammad Nur Hisham bin Padang dalam Motivasi Pagi. Jangan lupa, podcast Radio IKIM. Juga kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami pastinya Bertemankan Safwan dan juga Hazwan Ones pagi Once. ini dan uh, kita masih lagi bersama untuk slot minda Islam membawakan tajuk wanita seimbang untuk sejahtera bersama kita yang berbahagia Dr. Nur Azah binti Kamri uh, pensyarah kanan Jabatan Syariah dan Pengurusan Akademi Pengajian Islam di Universiti Malaya ha, dan sebentar tadi kami tinggalkan doktor dengan satu soalan yang mungkin para pendengar pun tak sabar-sabar nak dengan macam mana perempuan ini selalu dikaitkan dengan emosinya yang tak ah. menentu. Ha, ah. ah, macam mana doktor? Saya ingat tak. Baik, uh, fitrah kejadian manusia. Uh -huh. uh, memang wanita itu di, dikurniakan dengan uh, apa? satu akal, sembilan yeah. nafsu. Uh -huh. Uh -huh. Tapi walaupun dengan satu akal itu, man, uh, kita lihat wanita boleh ke depan. Uh -huh. okay? uh, kecemerlangan dia akademik, uh, kerjaya dan sebagainya uh -huh. Tapi dalam masa yang sama, kita tidak nafikan emosi tadi itu uh -huh. Yang berucap pada nafsu itu yeah. Okey, uh, kadang-kadang emosi itu boleh mengatasi kewarasan, mm. uh, rasional, uh, mm. akal man, uh, manusia itu. Uh -huh. uh, jadinya um, tapi nafsu ini uh -huh. ataupun naf emosi tadi itu penting. Okey. Dia tengok pada sudut positif dulu. Uh -huh. Sebab kalau uh, uh, tak ada nafsu itu, dia tak dia rasa nak pakai baju raya yang baru, uh -huh. nak menghias rumah, uh -huh. nak menambah baik Uh, apa ekonomi keluarga yeah, uh, it's, it's uh -huh. Sebab Itu sesuatu positif. Allah ciptakan tu tidak sia-sia. Uh -huh. uh, maksudnya dengan emosi itu boleh membawa kita kepada yang benda yang positif uh -huh. ataupun negatif. Okay. Uh, tapi jika emosi itu tidak kita tangani dengan baik, uh -huh. uh, itu yang menyebabkan dia emosional. Uh -huh. uh, cepat nak marah, murung, uh, apa, mudi dan sebagainya. Uh -huh. uh, jadi di situ uh, di, Peranan akal dan juga iman. Uhuh. Di mana kalau kita selalu uh, apa uh, kalau dalam uh, uh, akal itu kita selalu uh, galakkan manusia supaya menuntut ilmu, membaca dan sebagainya. Uhuh. Dalam masa yang sama kita kena bagi santapan jiwa juga kepada uh, uh, apa uh, rohani kita. Yeah. Uh, supaya dengan itu uh, kita jadi lebih tenang. Uhuh. Uh, kalau rasa nak marah, Islam dah ajar kan yeah. kalau nak marah kita duduk Uh, ber, apa diam lebih baik uh, ataupun uh, ala bi zikrillah oh. tatma'innul uh, qulub kan dengan berzikir itu dapat menenangkan hati hmm. so uh, emosi itu memang ada memang filterasnya wanita itu tidak boleh dipisahkan pada emosi cuma bagaimana kita menangani emosi itu so di situ peranan iman dan juga akal kita ah ha, maksudnya kalau kita sibuk nak makan nasi imbang, kan penting untuk fizikal ya betul betul penting sebab dengan fizikal yang fit yang sihat kita boleh berperanan ber, dengan lebih baik sebagai uh -huh. ibu sebagai pekerja dan sebagainya yeah. tapi masih yang sama santapan rohani itu uh -huh. Uh -huh. walaupun kadang-kadang kadang-kadang mungkin wanita itu masih terhad untuk apa ke ataupun berada di apa sejadah dan sebagainya uh -huh. tapi sambil buat kerja yeah, suri yeah. rumah uh -huh. dan sebagainya kan uh -huh. sambil buat kereta nak pergi kerja uh -huh. boleh berzikir dengan ah, dengar hmm. air krim contoh ada doa pagi ada Amor. kan ah. so benda-benda tu mengingatkan kita uh. Ah, uh, uh. supaya itu Adalah santai-santai rohani yang uh, kalau rasa tadi nak marah tengok kereta potong kita ke apa ah benda tu akan cool down kita dan Jadikan kita lebih uh, apa Uh, emosi itu dapat kita tangani dengan lebih baik uh, uh. Dan mungkin para pendengar di luar sana perlu diperingatkan Ataupun diberitahu bahawa Bila sebut nafsu ni orang selalu menganggap benda yang buruk yeah, uh. Sebenarnya nafsu itu tu sendiri terbagi pada beberapa bahagian uh -huh. Ada nafsu lawamah, nafsu mahamah, betul. nafsu raudiah ni semua ada nafsu-nafsu yang dibenarkan Yang maknanya dia membawa ke arah kebaikan uh. Uh, Jadi bila sebut tentang emosi ini kan, uh, kan Sudah pastinya itu dikira sebagai satu luang, uh, ruang lingkup lah Ah, yeah. ha, boleh tak Doktor terangkan sedikit sebanyak apakah antara ruang liko bagi wanita Islam yang seimbang itu sendiri? Uh -uh. okay. Selain daripada emosi tadi emosi kan? Tadinya, uh. Okay. Uh, banyak sebenarnya kalau kita nak uh, cerita pasal wanita yang seimbang tu kita nak seimbangkan dari aspek yang mana? Uh -huh. Okay. Uh, asasnya saya suka nak melihat bahawa uh, wanita itu kita kembali kepada peranan dan juga Uh, status uh, apa, uh, manusia itu diciptakan di muka bumi, hakikat sebenar oh. uh, dia. Uh, kita diciptakan di muka bumi ini untuk beribadah. Yeah. Itu tugas hakiki sebagai hamba Allah. Oh. Yang keduanya adalah sebagai khalifah Allah. Oh. Okay. So, hamba Allah itu tugas hakiki yang uh, sesibuk mana pun kita, tugas hakiki kita sebagai hamba Allah, taat kepada perintah Allah, buat apa yang disuruh, tinggalkan apa yang dilarang. Oh. Itu memang tidak boleh kita pisahkan. Oh. Okay. yang Uh, sebagai khalifah Allah pula uh, kalau kata yang suri rumah uh -huh. jangan menganggap dia bukan khalifah dia tak ada pernah khalifah tidak sebab dalam hadis ada sebut kulukum ra'in. setiap uh -huh. tu adalah pemimpin uh -huh. di mana pun dicampakkan di di rumah uh, di sektor pekerjaan dan sebagainya semua itu adalah pemimpin memimpin paling tidak kita nak memimpin diri kita dulu uh -huh. uh. Itu yang saya kata yang sebut tadi maksudnya kita bagi santapan rohani dan juga jasmani tadi tu kita pimpin diri kita supaya sihat. Uh -huh. Sihat luaran dan sihat dalaman. Uh -huh. Lepas tu kita nak pimpin anak-anak. Kita nak pimpin uh, keluarga kita. Ahli keluarga kita. Uh, supaya sama-sama apa uh, syurga Allah kan uh, uh, hashtag sekarang kan til jannah, jannah. Uh, <laughs> kan uh, so uh, kita nak bukan kita seorang je tapi kita nak semua yang, orang yang kita sayang uh, kan uh, bersama-sama dengan kita so uh, di situ keseimbangan tu kena ada jangan kita terlalu sibuk dengan pekerjaan kita dengan bisnes kita sampai kita melupakan peranan kita sebagai hamba Allah tadi tu ah uh. Solat di hujung-hujung waktu sebagai contoh oh, Sampai melalaikan kita punya ibadah khusus yeah. kan? ha. Kerja itu kita boleh anggap sebagai uh, Ibadah umum oh, kan? yeah. Kalau betul cara dan niat yang betul uh, Tidak melalaikan kita daripada Melakukan ibadah khusus Semua itu akan uh, Memberi pahala kepada kita Tetapi jangan ibadah umum tu sampai melalaikan kita Daripada melaksanakan ibadah khusus oh, uh, yeah. Dan tidak menghadkan kita Tak boleh nak puasa sebagai contoh oh, kan? yeah. Dan sebagainya Uh, selain itu uh, bagi mereka yang berkerjaya mm -hmm. uh, itu satu juga, uh, juga satu cabaran bagaimana kita nak seimbangkan antara uh, keluarga dan juga kerjaya. Ya, yes, yes. kan? saya. Uh, mm hmm. Itu memang cabaran penglibatan wanita dalam kerjaya itu yang sangat besar. Cuma nak seimbang tu. Cakap uh -huh. senanglah kan. Ah, uh, memanglah. Uh, uh. tapi uh, balik kerja, Uh, masalah kerja terbawa bawa sampai ke rumah betul. kan dan kadang uh, anak ini mangsa ah uh, betul uh. uh, pada daripada, daripada rumah ada masalah dengan uh, apa anak lambat ke sekolah ke apa uh. bawa ke kerja, -kerja. Uh. Uh. so benda-benda tu uh, perlu kita seimbangkan uh. Uh, dengan melihat kepada uh, apa keutamaan kita uh, dan apa peranan yang perlu kita mainkan pada waktu itu uhuh. uh, kalau saya uh, suka saya nak kaitkan bahawa uh, bila kita uh, apa kita berada satu tempat tu kita memakai topi yang sesuai. Uh -huh, okay. uh, kalau di, di uh, organisasi di tempat kerja, kita uh -huh. pakailah topi kita sebagai pekerja atau sebagai majikan sebagai contoh. Uh -huh. nah, tapi bila kita berada di uh, di rumah, kita pakai topi kita mungkin sebagai isteri, uh -huh, sebagai uh. ibu, sebagai uh -huh. anak aspeknya. Ya. Ah ha, supaya dengan itu kita boleh berperanan sesuai dengan topi yang kita pakai. Ah ha, jangan topi majikan tu kita jadi ketua jabatan ke boss bawa sampai ke rumah. Kita dengan suami suami kena arah. Ah ha, kan. Menarik juga ah, so bila apa doktor cakap macam tu dia relate juga dengan ada satu soalan daripada pendengar kita di WhatsApp ni Intan ya. namanya. Macam mana dengan kedudukan seorang wanita bila dia dah berjaya dalam kehidupan, ada kerja yang baik tapi dia nak kawal orang sekeliling dia? Contohnya ya. suami pun dia nak kawal. Lepas tu kena ikut cakap dia. Ha, macam ni doktor? Mungkin ha. kawalan tu. Itu yang kita kata kena seimbang tadi tu. Ha. Ha, kan? Maksudnya kita... Uh, ialah, uh, karakter tu dia akan terbawa-bawa. Uh -huh. kan? uh, sebab bila dia dah sebati dengan, uh, dengan diri kita, kita akan terbawa-bawa. Uh -huh. Macam mana kita nak mengimbangkan. tu yang kita disuruh muhasabah. Ya, uh, Tafakur. Uh -huh. Supaya dengan itu kita boleh menilai balik. Uh, adakah yang kita buat tu uh, makin satu benda yang di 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 diperintahkan oleh Allah ataupun sebaliknya. Ya. Yeah. adakah benda itu semakin mendekatkan kita mendekatkan diri kita kepada Allah ataupun sebaliknya. Ah apakah benda itu menyebabkan orang suka kepada kita ataupun orang membenci kita tapi tak tak cakap depan kita. Ah, ah kan cakap dalam Facebook ke apa kan? Yeah, ah melepaskan betul. perasaan dan sebagainya. Asal yeah. ah, so, jadi benda-benda itu, uh, kita kena Koreksi, ya, koreksi diri lah ya, koreksi okay. diri Dan untuk mengubah perkara tersebut Daripada membantu seorang wanita menjadi seorang berkejaya Dan di rumah Dia tak boleh daripada satu belah pihak saja Betul, betul. Oh. Kedua-dua belah pihak Kadang-kadang kebanyakan lelaki yang tuan kan Dia uh -uh. suka pakai ayat apa Arjal kawamu na'ala nisa Dia kata lelaki ni Adalah pemimpin bagi seorang perempuan Ada mengata, Dia kata itu pemimpin Bukan pengarah Pemimpin uh. -huh. maknanya sama-sama ke hadapan Betul yeah. lah betul. Itu saya rasa satu Skop yang perlu kita ubah dalam hidup kita Dan insyaAllah Kepada mereka yang nak bertanya soalan uh -uh boleh terus kepada FB Live kami di IKMFM kita ada live di situ uh -huh. dan juga terus terus kepada talian WhatsApp kami di 01129004004. Saya tertarik hmm. juga dengan doktor cakap tadi tentang topi kan ya. uh, mungkin wanita hmm. kita boleh kalau kat, apa dekat-dekat pejabat nak pakai tudung apa? dekat rumah nak pakai tudung apa kan Haa. nah dah keluar beredar nak pakai tudung apa kan okey yang pastinya mungkin ada lagi pencerahan uh, yang doktor akan huraikan mengenai topik kita pagi ini mungkin berkaitan tentang fadruan dan juga kefaya ataupun ibadat umum dan khusus dan juga antara seimbang antara dunia dan akhirat mungkin doktor beri, boleh berikan pencerahannya sebentar lagi uh, pastinya untuk minda Islam pagi ini Membawakan tajuk wanita seimbang untuk sejahtera bersama dengan Dr Nur Azah uh, Kamri dari Universiti Malaya kita berehat seketika kembali selepas ini terus setia bersama kami hanya di Warna Pagi IKIM Inspirasi Inforia Islam anda terlepas siaran kegemaran Radio IKIM? Bagaimana untuk mendengarnya? Semuanya di audio podcast Radio IKIM. Layari podcast Radio IKIM di laman sesawang podcast.ikim.my atau muat turun aplikasi Radio IKIM di telefon pintar anda. Terdapat pelbagai rancangan terpilih dan anda boleh mendengarnya pada bila-bila masa bersama saya lagi Ustaz Syed Muhammad Nur Hisham Bintu Padang dalam Motivasi Pagi. Jangan lupa Podcast Radio IKIM. Once sebenarnya anda 6 hingga 10 pagi untuk warna pagi dan kita masih lagi bersama untuk slot minda Islam kita bersama dengan Dr. Nur Azah Kamri dari Universiti Malaya untuk topik kita pagi ini wanita seimbang untuk sejahtera. Ha, ah ada sebentar tadi sebelum kita berehat doktor kan tadi doktor ada bagi tahu bahawa pentingnya dia mengetahui ibadah umum atau ibadah khusus itu sendiri tapi macam mana doktor bila macam sazuan tanyakan sebentar tadi hmm. kan perlu kita fahami ruang lingkup ni sebab ada orang dia terbalik dua tu. Hmm. Ah ha, yang ibadah khusus tu dia jadi di ibadah umum Yang ibadah umum tu pula jadi ibadah khusus Macam doktor sebut tadi Sepatutnya tugasannya dia dekat rumah Menjadi seorang ibu kepada anak-anak dia Menjadi seorang isteri Tetapi Benda kerja tu dibawa sampai lah Pergi ke rumah Sampai dia lupa bahawa itu ibadah khusus yang Dia kena buat Silakan doktor Terima okay. um, eh, uh, menyambung pada tadi ya, eh. uh -huh. uh, maksudnya kita kalau boleh setiap apa pekerja dia uh, setiap apa yang kita lakukan itu ada nilai ibadahnya, uh -huh. Okay? Uh, kerja kita uh, apa uh, kerja sama ada di di, di pejabat uh -huh. ataupun di rumah semua itu kita nak uh, supaya kita bukan saja uh, ada kreditnya di dunia tetapi juga ada kredit uh -huh. di akhirat. Ha uh -huh. uh, maksudnya ada ada dapat pahalalah. Ha uh. uh, tapi benda tu benda yang tak nampak. Ha uh -huh. uh, tapi kita yakin benda itu sebagai seorang muslim dan kita usahakan ke arah itu. Uh, oleh itu syarat syarat kerja sebagai uh, apa ibadah itu kena kita perhalusilah. Ada uh -huh. uh, segi niatnya, ada segi pelaksanaannya tidak ada terlibat dengan perkara, -perkara yang uh, apa uh, mungkar uh -huh. uh, dal uh, dalam ruang lingkup yang dibenarkan oleh Islam uh -huh. dan juga tadi tidak melalaikan kita daripada ibadah khusus kan. Uh -huh. uh, so uh, tetapi ibadah khusus tu perlu keutamaan. Uh -huh. uh, maksudnya sibuk macam mana kita pastikan solat di awal waktu sebagai contoh. Ah, ah. maknanya kita sebagai seorang insan baik lelaki ataupun perempuan tapi hari ini fokusnya perempuan ni kan wanita. Yeah. Maknanya perlu memahami konsep wa ma khalaqtul jinna wal insa illa Allah tak cipta jin dan manusia tetapi untuk beribadah kepada aku. Ibadah ni bukan setakat solat saja. Yeah, maknanya lebih daripada itu lagi macam Dr tu yeah. tu sebut tadi kerja tu pun kerja yang boleh jadi satu ibadah. Betul. Tapi betul tak doktor boleh kita sebut kena setkan niat dalam hati betul. kita tu. Kerja ni sebab nak pangkat ke? Uh -huh. Sebab nak bantu keluarga, okay. ha, mungkin perkara-perkara gitu, dan mungkin doktor boleh kongsikan sedikit sebanyak dengan kita. Apakah kesannya seandainya kita tidak, para uh, wanita khususnya tidak boleh nak menyeimbangkan antara uh, ruang lingkup dan juga benda yang dibolehkan dan diharuskan sebagainya. Yeah. Uh, sebelum kita tengok kenapa uh, kesan kita tidak seimbangkan itu, kita tengok kenapa kita perlu seimbang dulu, hmm. ah, okay? Pertamanya Paling tidak saya boleh gariskan tiga lah Kenapa kita perlu seimbang untuk sejahtera itu tadi Pertamanya sebagai kita menyahut Ataupun kita mentaati perintah Allah Yang menyuruh kita menjadi umat ...wasata tadi tu. Uh -huh. ha, so bila kita dah me menyahut ataupun melaksanakan... ...apa yang diperintahkan oleh Allah, itu dah ada kredit dah di situ. Uh -huh. ha, Sebab so kita disuruh melakukan apa yang disuruh dan meninggalkan... ...apa yang dilarang. Uh -huh. okay, yang keduanya adalah kita berusaha untuk menjadikan... ...umat yang terbaik tadi tu. Uh -huh. ha, jadi umat terbaik supaya uh, sama ada sebagai hamba Allah dan juga khalifah Allah dalam apa-apa sektor yang kita Kalau mm -hmm. Kalaupun tak bekerja. Jadi suri rumah yang terbaik. Mm -hmm. ah, yang suri rumah membawa... lagi banyak kerja. Ya kerja betul. Kerja betul tak? <laughs> ah, cuma tidak dinamakan sebagai kerjaya. Mm -hmm. ah. Ah, tapi hakikatnya kerjanya Daripada celik mata sampailah pejam mata. Uh -huh. Okey. Uh, dan yang ketiganya adalah untuk kita mendapat kesejahteraan yang kita sebut tadi tu. Ah uh -huh. yang sejahtera itu bukan di dunia saja, uh -huh. bukan kerja kita beres, rumah cantik bersih uh, dan sebagainya, anak tu urus dan sebagainya tetapi juga uh, kita dapat uh, apa? sejahtera di akhirat nanti. Uh -huh. Okey. Uh, keluarga sakinah, organisasi berjaya, uh, masyarakat harmoni dapat mewujudkan negara badatun tayyibah wa rabbul ghafur. Uh -huh. semua itu adalah yang akhirnya kita nak supaya Allah redha. Uh -huh. Ah itu kenapa kita perlu seimbangkan sebab kita banyak tanggungjawab tu. Uh -huh. Walaupun uh, fitrah manusia itu dilihat sebagai lemah dan sebagainya tetapi tanggungjawab dia besar dan peranan dia juga besar. Uh -huh. ha, jadi jika kita tidak seimbangkan benda itu kita khuatir boleh memberi kesan kepada keruntuhan rumah tangga sebagai contoh. Mhm. Uh -huh. bila tidak dapat seimbangkan antara keluarga dan juga kerjaya tadi. Uh -huh. Mungkin juga akan menyebabkan uh, masalah kemurungan, depresi sangat kalangan wanita. Sebab uh -huh. kek sekarang ni banyak. Uh -huh. Kan? Ah, uh -huh. uh, wanita kerjaya uh, sebab peranan mereka cukup penting dalam uh, apa uh, negara. Tetapi jika tidak diimbangi, tidak ada usaha untuk menyeimbangkan itu uh -huh. akan menye memberi kesan yang negatif kepada wanita yang tidak dapat menyeimbangkan itu. Ya. Yeah. Uh dan begitu juga jasa kerja sosial dan sebagainya jika anak-anak terbiar. Okay, sebab kita perlu ingat walaupun seorang wanita itu tidak terlibat dalam pekerjaan secara khusus, sektor pekerjaan okay. tetapi mereka yang berada di rumah itu, sisi rumah ini mereka ada peranan yang besar. Bila dia memainkan peranan dia dengan baik di rumah, menjaga anak-anak, memastikan anak-anak uh, uh, ter, terdidik dengan baik, ter, uh, apa keselamatan mereka dan sebagainya. Uh -huh suami ini boleh pergi kerja dengan tenang tanpa hmm. perlu fikir anak ni dah balik sekolah ke belum uh -huh. uh, tapi dengan adanya isteri yang berperanan untuk memastikan perkara itu uh -huh. uh, so dengan kata lain wanita ini uh, menjadi tulang belakang kepada kejayaan suami itu uh -huh. uh, yeah, yeah, yeah. Uh, tapi dalam masa sama dia kena seimbangkanlah juga supaya uh -huh. tidak terlalu terbeban dengan uh, apa kerja-kerja uh, di rumah sampai mengabaikan diri dia mm -hmm. kan sampai uh, me -me mengorbankan uh, diri dia dan sebagainya. Mm -hmm. okay. Sebab tu Sebab ada satu kod mengatakan ada satu kod mengatakan dia kata apa di setiap seorang lelaki yang berjaya yeah. tu belakang dia pasti ada Betul. seorang wanita. Dialah yang membantu menguruskan. Sebab tu bila kita sebut bila sebut kejayaan ni Lelaki dia selalu bangga kejayaan dia buat dia lupa bahawa yang membantu dia tu yeah. perempuan yang berada di belakang. Nah, kita ada satu soalan daripada seorang pendengar ikim di WhatsApp. Dan dia tanya Assalamualaikum Ustazah dia kata Prof eh, saya Siti dari Johor semenjak suami saya meninggal dunia Januari lalu saya mm. susah nak kawal emosi sedih saya. Yeah. Bagaimana caranya untuk kawalnya Prof bantulah saya, dia minta tolong. Uh -huh. Ha. Dia mungkin ada anak ke kan macam mana uh -huh. dia nak kawal emosi supaya tak nampak pada anak-anak dia yang dia sedih. Uh -huh. Ha. Betul bila bila wanita ini dia menjadi apa ketua keluarga kan uh -huh. Uh -huh. bila dah ibu tunggal macam tu ketua, dia, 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 dia dia memikul tanggungjawab itulah. Uh, jadi peranan itu cukup besar. Okey, uh, dan uh, macam saya sebutkan tadi emosi itu memang tidak dapat dipisahkan daripada wanita, hatta uh -huh. lelaki pun ada emosi mm. juga. Yeah. Uh, tetapi uh, kita perlu support sistem, yeah, uh, uh -huh. sokongan daripada uh, apa uh, ahli keluarga, uh -huh. daripada masyarakat uh -huh. yang mungkin boleh uh, sedikit sebanyak, kalaupun tidak dapat membantu dari segi apa material dan sebagainya tapi sokongan emosi itu oh. ah. hmm. ataupun uh, apa wanita ini dia jangan uh, wanita ini dia suka fikir panjang oh. Fikir macam-macam hmm. jadi dia kena take break uh, dan keluar kalau maksud saya keluar ni tapi maksudnya dia dia, dia mencari sesuatu hmm. yang boleh me Mengisi Malang kekosongan ke... itu. Yes, yes, yes. Supaya dia tidak melayan emosi itu. Aha. Sebab bila kita terlalu melayan emosi, syaitan akan hmm. mengambil tempat ya. Tapi bila kita banyakkan dengan zikrullah, hmm. kan? dengan kuliah-kuliah agama. Hmm. Kalau anak-anak itu kita rasa dah boleh dibawa ke masjid, surau untuk pengisian kuliah-kuliah agama, hmm. itu lebih baik. Oh. Ha, maknanya daripada dua sudut kita fahami di sini ya. Nombor yeah. satu bahawa Siapa yang ada Allah ada segalanya oh. Itu yeah. pada sudut dia sendiri yang menanggung Sudut yang kedua pula Kepada orang di luar sana Mungkin bertemu dengan orang-orang sebegini oh. Janganlah beranggapan Dia ni emosi sangat Sebab tak ingat Allah tidak Tak oh. semua orang yeah. melalui perasaan yang sama yeah. Betul lah, tak? Betul. Betul. Kadang-kadang orang yang ada agama pun Bila sampai ke satu tahap depresi yang melampau pun Akan beri kesan dalam yeah. hidup dia ha, Yang penting uh, Memang ke, apa, kita kena kembali kepada Allah Dan juga yang pastinya Kalau katakan perlukan uh, bantuan ataupun apa-apa saja carilah mereka yang boleh membantu uh, ke arah positif bukan yang boleh mengajak uh, mereka ke arah negatif ya tahu. Okey tak apa dah kita uh, berehat seketika kita uh, kembali selepas ini mungkin juga kita nak tahu tentang macam mana uh, peranan wanita ini dalam untuk dari segi individu, uh, institusi keluarga, masyarakat dan juga negara uh, dan juga soalan-soalan yang kami akan raikan bersama dengan pendengar di luar sana itu dan kalau katakan anda ada sebarang persoalan anda boleh ajukan saja ke uh, Facebook live kami di Facebook ikm FM Cari saja Facebook UKFM dan follow tekan like dan juga anda boleh ajukan soalan di sana tag rakan-rakan anda dan juga tekan butang share serta di WhatsApp kami 0129004004 kita berehat seketika kembali selepas ini bersama kami Timona pagi di IKIM inspirasi inforia Islami anda terlepas siaran kegemaran radio IKIM bagaimana untuk mendengarnya semuanya di audio podcast radio IKIM layari podcast radio IKIM di laman sesawang podcast.ikim.my atau muat turun aplikasi Radio IKIM di telefon pintar anda. Terdapat pelbagai rancangan terpilih dan anda boleh mendengarnya pada bila-bila masa. Bersama saya lagi, Ustaz Syed Muhammad Nur Hisham bin Tuhan Padang dalam Motivasi Pagi. Jangan lupa, Podcast Radio IKIM. Terima kasih untuk anda yang masih lagi setia bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami di Lembah Kelang, dan dengarkan kami menerusi frekuensi 91.5 FM. Bertambahkan The Ones, Safwan dan uh -huh. juga Hazwan untuk pagi ini menerusi slot Minda Islam yang membawakan tajuk Warita Seimbang untuk Sejahtera bersama dengan Dr. Nur Azah Kamri dari Universiti Malaya. Hmm Dan sebentar tadi kita tinggalkan anda dengan satu soalan yang mungkin doktor pun tak sabar nak jawab sebenarnya oh. <laughs> Dia sebut tadi peranan wanita ni sama ada sebagai seorang individu, uh -huh. institusi, masyarakat negara Banyak sebenarnya yang mungkin orang terlepas pandang uh -huh. Mungkin boleh doktor terangkan lagi lebih mendalam okay. uh, Peranan wanita ini kita tidak nak afikan lah yeah. yeah. hmm. Daripada sekecil-kecil peranan Uh, daripada melahirkan anak uh, bagi mereka yang dah keluarga sehinggalah kepada uh, kita menggoncang boyan oh, kan oh, uh, hey, sampalah kepada kecil, tak kecil peranan melahirkan uh, anak tu, tu, tu. daripada kecil-kecil -kecil <laughs> sampai ke <sebesar> besar Sampailah <laughs> uh, sampai lah menjadi ketua keluarga uh, ketua negara dan sebagainya mm -hmm. kan uh, Islam sebenarnya tak tak ada, tak ada masalah lah, selagi mm -hmm. ada ruang dan peluang itu oh. cuma persoalannya kat sini adalah bagaimana kita nak seimbangkan itu mm -hmm. sebab uh, macam saya sebut kata ada banyak topi kan. Ah mm -hmm. uh, uh, sebut uh, apa banyak uh, banyak tudung. Tuduk. Nah, Tuduk. Yang penting pakai tudung jangan tak pakai. Uh, uh, yeah. <laughs> yeah. Uh, okay. uh, jadi bagaimana itu kalau sebagai individu mm -hmm. uh, kita kena sentiasa uh, apa? Uh, perbaharui niat. Islam pun suruh kan kita mm -hmm. perbaharui niat. Maksudnya setiap setiap pagi kita bangun baca doa pagi dan sebagainya itu uh, niat kita nak memulakan pekerjaan itu. Kerana mm -hmm. apa? Nak uh, tambah ekonomi keluarga sahajakah uh -huh. ataupun kita nak membantu sama untuk membina rumah uh -huh. Uh -huh. ataupun apa. Uh -huh. Sebab dengan itu, sebab kita nak dengan niat itulah uh, kerja itu boleh dianggap sebagai ibadah. Uh -huh. Sama ada kerja di uh, apa, uh, pejabat ataupun di rumah tadi tu. Uh -huh. uh, baru nak buat sarapan sebagai contoh. Uh -huh. right? uh, dengan sarapan itu, suami dapat bekerja dengan lebih baik sebagai contoh. Ah uh -huh. uh, so ada ada pahalanya di situ. Uh -huh. uh, kan anak-anak uh, supaya dapat uh, pergi sekolah dengan lebih uh, apa uh, teratur. Ah uh, teratur dan sebagainya. Ah uh -huh. uh, so dia bermula daripada niat. Ah uh -huh. uh, so uh -huh. jangan jangan malam tu dah set minda besok sekolah lagi kerja lagi ah, so, aduh ah, nanti itu nanti dah dah, dah satu benda yang apa tak baik kan ah, ah, dah perasaan ya yeah, dah ada persepsi negatif di situ tapi <laughs> bila kita positif kan <laughs> ah supaya dengan itu kita punya aura pun positif dan jika kita punya minda dan tindakan kita akan positif <laughs> okey okay. selain itu kita juga susun ikut keutamaan dan kita buat ikut kemampuan dan keperluan <laughs> ah jangan malas boleh mungkin uh, onitana sinonim dengan multitasking. Mhm. Okey, tetapi ada juga yang kita tak mampu nak buat semua. Jadi kita ikut keutamaan, mana yang perlu dahulukan, mana yang perlu kita kemudiankan. Okey. Uh, jangan paksa diri. Ah so, bila kita paksa diri dia akan uh, Sampai satu satu tahap dia akan depress dan uh, apa uh, akan meletup dan sebagainya lah tu. Uh, so kita ikut kemampuan kita ah uh, apa ah uh, kalau ada deadline ikut deadline dan uh -huh. apa apa keutamaan kita selepas itu ka, uh, kita cuba perbaiki diri kita muhasabah tadi saya sebut tadi kan uh -huh. uh, kita muhasabah diri kita supaya esok lebih baik daripada hari ini esok lebih baik lagi dan uh, uh, kita kita berlumbung untuk uh, perbaiki diri uh -huh. dan walaupun kita buat kebaikan tu sikit tetapi kita istiqamah uh -huh. uh, kalau kita tak mampu buat semua uh -huh. jangan kita tinggal semua Ya. Ah, oh. yang tu uh, kita kena semat kat mindalah. Oh. Ah, kalau kita tahu kerja kita banyak, uh -huh. tapi kalau kita tak mampu settlekan semua, kita jangan tinggal semua. Betul. Kita hmm. cuba uh, buat ah uh, takat yang mampu tapi kita tambah baik dari semasa ke semasa. Insya-Allah ya. kita boleh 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 uh, selesaikan semua tu. Baik. okay? Uh, dan juga sokongan suami itu uh -huh. uh, juga uh -huh. penting. Betul. Kan? Hmm. Uh, tapi bukan Uh, sokong secara faham. Uh -huh. uh, sokongan mental dan juga fizikal. Saya sokong awak, saya sokong awak. Uh -huh. Saya sokong awak. Uh -huh. Ya okay, uh, bukan macam kan. tu. Awak tu. Tapi maksudnya nampak isteri balik kerja letih, tolong uh -huh. uh, apa? kerja-kerja uh, kerja rumah, tolong jaga kerja anak rumah. kan uh -huh. uh, dan sebagainya. Uh -huh. uh, dan juga sokongan apa? Ah uh, segi emosi itu. Yes, yes, yes. Nampak isteri uh, murung ke, hmm. moncong ke uh, tanya tu saja pun dah boleh Menurunkan ya. mood isteri itu uh -huh. ke arah yang lebih baik. Betul. Uh, dan uh, last sekali adalah kita kena uh, apa uh, banyak berdoa. Uh -huh. uh, kita bukan nak uh, apa bila kena naik pangkat ataupun nak uh, anak saja bagi kita doa. Uh -huh. uh, kita nak supaya uh, uh, keseimbangan itu uh, apa kita capai kebaikan dunia akhirat tadi itulah yang doa yang saya sebut awal ya. tadi kan. Uh -huh. uh, itu kita tapi kena saya kau cakap doa di mulut tetapi di hati. Ha kita nak kebaikan yang macam mana kat dunia, kebaikan yang macam mana kat akhirat. So uh -huh. kita keep doa benda uh, itu dan insya-Allah Allah itu Maha Adil, Allah Maha Mendengar uh -huh. dan Dia Maha mengetahui segalanya. Ya, dia betul. akan bagi apa yang terbaik uh -huh. untuk kita. Ya dan uh. saya tertarik dengan doktor cakap tadi pasal apabila apa lelaki perlu mendengar uh, apa, isteri. Bila mendengar tu maksudnya bukan saja dengar dan dia bagi komen, dengar dan faham. Ya. Dan juga kalau katakan perlu uh, beri pendapat tapi jangan ya. terlalu orang kata terus menghentam pada isteri itu kan. Ya. Uh, orang kata sama-sama kena seimbang lah kan. Ya. Dan cakap pasal keseimbangan ni juga uh, isteri atau, ataupun wanita ni biasanya dikait dengan dikaitkan dengan pengorbanan. Maksudnya Betul. terpaksa berkorban, lahir anak, jaga anak kadang-kadang si suami tu tidur pukul 2 3 pagi tapi isteri bangun untuk jaga anak. Lepas tu bukan saja jaga anak, uruskan rumah tangga, dan mm -hmm. juga orang kata keluarga semua. Jadi komen doktor ataupun pendapat doktor. Wanita dan juga pengorbanan. Ah lalang pun kita ni dah tak lama lagi nak raya uh, korban, lalu kan lalu korban lalu kan hari ni. Ha. Ah. <laughs> Baik, uh, pengorbanan dan wanita <coughs> kalau kita bersirah hmm. jangan berlakulah bagaimana. Hmm. Siti Hajar berkorban uh, ditinggalkan di padang pasir dan sebagainya. Hmm. Besok anak pula nak kena Uh, disuruh, yeah. uh, diperintahkan oleh Allah untuk disembelih dan sebagainya mm -hmm. Itu pengorbanan yang saya kira cukup besar mm -hmm. Nak dibandingkan dengan pengorbanan kita yang Kena bangun tengah malam mm -hmm. Buat susu anak mm Habis -hmm. uh, itu pagi-pagi uh, nak kerja-kerja Kena tinggal anak dekat pengasuh dan uh, sebagainya dan uh, Itu semua ya mm -hmm. uh, Bagi saya pengorbanan itu perlu uh, uh, Sama ada dalam konteks yang besar mm -hmm. Ataupun kecil Tetapi yang lebih penting adalah kita berkorban itu kita kena setkan betul-betul kenapa kita sebagai contoh dia ada apa uh, kelekak akademik untuk bekerja okay. tetapi berkorban sebab nak jaga anak membesarkan anak mendidik anak dia terpaksa uh, meninggalkan pekerjaan itu sebagai contoh oh, oh, oh. tapi dia kena setkan dia berkorban itu bukan kerana suami yeah. dia, set, dia kena setkan berkorban itu kerana Allah betul sebab so, bila kita sandarkan sesuatu itu kepada manusia, bila manusia tidak hargai kita, kita akan uh, apa kita akan stres dah ataupun kita akan um, uh, tertekan. Uh -huh. Tetapi jika kita berkorban itu kerana Allah, uh -huh. Allah maha segala-galanya uh -huh. dan dia akan me, apa membalas setimpal dengan apa yang kita korbankan. Ah yeah. so kalau manusia tak hargai pun kita tak apa Allah ada. Yeah. Ah. Jadi kita perlu fahami konsep waminan nasi mayashri nafsa tiqa amradatillah wallahu <tid> rahimul uh. ibad. Ada golongan manusia itu mereka mengorbankan diri mereka uh -oh. semata-mata nak cari redha Allah dan Allah itu pula sangat kasih terhadap hamba-hambanya. Jangan buat untuk suami, ya. jangan buat untuk anak-anak, buat untuk Allah Subhanahu wa taala. Ya betul. Hmm. Dan di hujung-hujung ni doktor mungkin sebagai rumusan dan juga kesimpulan untuk topik kita pagi ni doktor dan juga nasihat kepada wanita dan juga mungkin lelaki di luar ha, sana doktor. Kawan wanita aja kan? Lelaki ha -ha. pun dengar. <tid> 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 sangat betul. Okey. Uh, uh, apa wanita kita tahu peranan dia yang besar. Okey, uh -huh. jadi uh, semua pihak kena kena mainkan peranan lah. Uh -huh. uh, maksudnya wanita itu sendiri sebagai individu dia kena tahu peranan dia, uh -huh. tanggungjawab dia, uh, hak dia, apa yang perlu diseimbangkan dan sebagainya. Uh, apa uh, support system juga kena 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 membantu lah. Uh -huh. Okey, kalau di majikan yang saya tak sempat sebutkan tadi kan, uh -huh. maksudnya di pihak institusi atau majikan itu beri hak pekerja itu untuk bercuti cuti mm -hmm. bersalin sebagai contoh itu mm -hmm. hak mereka. Yeah. untuk dapatkan kemudahan asuhan kanak-kanak sebagai contoh mana-mana mm -hmm. apa inisiatif apa mewujudkan pusat asuhan di, di pejabat itu satu yang baik mm -hmm. dan juga pengisian-pengisian latihan dan pembangunan yang bersifat jasmani dan rohani itu. Yeah. Yang kita hanya tekankan untuk meningkatkan skill kemahiran di bekerja, tetapi pada masa yang sama ada pengisian pengisian rohani itu. Ya. Ha, jadi dengan itu akan mewujudkan satu sistem yang uh, boleh mewujudkan ke arah keseimbangan itu uh -huh. ha, supaya dia tidak rasa terbeban tapi disokong oleh uh, keluarga, disokong oleh organisasi dan disokong oleh uh, apa masyarakat, um, masyarakat eh. sekeliling dia hmm. ya yeah. hmm. okey itu dia terima kasih doktor atas pencerahan sebentar tadi berkenaan dengan wanita seimbang untuk sejahtera terima kasih doktor Nur Azza Betikan mari persyarikatan Jabatan Syariah dan Pengurusan Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya atas perkongsian sebentar tadi terima kasih banyak yeah, doktor ya. Terima kasih banyak doktor akan segala pencerahan yang doktor apa uh, kongsikan sebentar tadi dapat memberi manfaat kepada kita dan juga mereka yang di luar sana itu doktor eh Allah. Okay, terima kasih banyak doktor. Ada, ada, ada apa ada jodoh ada rezeki kita jumpa lagi doktor eh. insyaallah assalamualaikum, okay. assalamualaikum.

Itu you dia know, perkongsian daripada Yang uh, berbahagia uh, Dr. Nur Azah Kamri Untuk Minjak Islam kita pagi ini uhum. Dan kepada semua pendengar di luar sana tu Kalau yang tengah tonton kami Secara live di Facebook pun Anda boleh ikuti siaran ulangannya uh, Di Facebook live kami Cari je poin-poin penting Anda boleh catat di sana okay? uhum. Uhum. Dan selepas ini insyaAllah Banyak lagi perkara yang akan kami kongsikan Sebentar lagi dengan anda Jangan jangan lupa untuk terus bersama-sama dengan kami uhum. Kalau nak tahu perkembangan IKIM Jangan lupa terus ke media sosial kami Di Instagram IKIM.MY Ataupun Facebook kami IKIM.FM atau ada sebarang mungkin ucapan Mungkin ada sebarang komen Untuk mm. kami boleh terus ke talian WhatsApp kami Di 011 4004 Kita berinteraksi di sana okay? mm. Kembali selepas ini terus setia bersama kami Hanya di Warna Pagi Ikim Inspirasi Inforia Islam